di seluruh negeri Sarawak, tapak-tapak menara baru atau pembinaan menara baru yang telah siap 85 dan yang dalam pelaksanaan sebanyak 741. Daripada jumlah tersebut, untuk makluman yang berhormat Ulu Rajang, belum ada tapak menara baru yang siap di Ulu Rajang, tetapi terdapat 59 tapak menara baru sedang dalam pembinaan. Sementara bagi Baram pula, hanya satu sahaja yang baru siap dan terdapat 110 menara baru dalam pembinaan. Bagi kawasan Parlimen Igan, 5 sahaja yang telah siap dan ada 8 lagi sedang dalam pembinaan.